ma po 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 membo na mishalala. Po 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 membo na mishalala. Toh lah toh. Ni kaki TikTok lah ke ni. We mai dak uti. Ha. Karaoke mandah karaoke. We mai ho. Jika teringat tentang dirimu berlinang air mataku. Nyak ke bodoh lah. Takbir nak mu nak nyanyi-nyanyi lah. Tapi biar reti takbir. Faham tak? Biarlah reti bang. Biar reti baca kunut. Biar boleh jadi terimam baru karaoke. Faham lagi? Tak bagi yang galak reti. Tak bagi yang mustahak dah reti. Bongok punya orang. Haa? Haa?